ya. Orang temeluh ngapa gitu. Dia sebenarnya macam amboi, awak lawanya hari ni. Kepala awak lawanya. Sana pun lawa. Semua lawa. Hai polong awak nak kena. Dari tadi senyum sampai telinga. Baju lawa, seluar pun lawa. Tengok bawah, kaki pakai selipar. Bala-bala. Sungai Pahang, Pok Ngai. Bawa balik ikan sela kuning berdoa. Kedai kopi, muka Pok Haja. Main dang, Pok Haji sama. Bala-bala. Hari-hari pada nampak muda. Keluar pagi, pada balik senja. Tengah hari ngambil cucu sekolah. Pada masak, pada balik jamaah. Tengah hari ngambil cucu sekolah. Pada masak, pada balik jamaah. Awak pada keluar pagi balik petang. Anda kala sampai malam. Cari rezeki tak apa. Kayaknya kalau awak benda lain makan luar, kau cover ke model. Awak jaga. Model tu ada silat. Dia tiup sekali. Kau tahu rasa model. Kita kena jujur lah dalam kehidupan. Hai mote sabar aja. Duduk entah tak pernah mengadu. Hari-hari pote beri belanja. Mote simpan buat beli jamu. Hello pocu, awak lesak aja ya. Seluar Yankee, janggut 3 inci. Mocu setia nunggu tepi tangga. Sengih sama sampailah ketua. Ini kisah hidup keluarga koma. Biarlah entah orang nak kata. Pekut telinga buat bekal aja. Moga bahagia kekal selamanya. Pekut telinga buat bekal aja. Moga bahagia kekal selamanya. Kita kena jenguk juga mak saudara kita di kampung. Kita kena mudik ke hulu. Kalau perantai dulu, zaman dulu orang naik perahu. Bila ni dah ada highway, ada jalan raya, ada LRT, ada WhatsApp lagi. Kena tanya khabar semua. Kita kira macam zaman dulu lah ya. Okey. Kayo lawe, kayo mudik ke hulu. Hai timba lawe, air dah masuk perahu. Negeri Pahang tempat dilahir tok moyang kita. Sudah berpesan warisan yang lama usang berakhir. Anaklah kayan sambung warisan. Okey, mau kita kayu ramai-ramai. Kayu lawe, kayu mudik ke hulu. Hai timba lawe, air dah masuk perahu. Pucuklah pohon dari 5 batu. Anak 9 ditapak tangan. Sungguhlah jauh beribulah batu hilang di mata, di hati jangan. Okey, kena kuat
Melayu kan. Cucu aku kena senyum masuk TV.